Right, man. Assalamualaikum. So, kita tengok dekat goal. Right, so first sekali untuk belah atas kita akan ada kat ada sini. Right, and then untuk belah bawah kita akan ada kat ada sini. And then kita akan control dekat time frame H4. Right, so kalau ke H4 dia akan jadi macam ni. Kat sini ada satu confirmation. And then confirmation kita tu pun duduk dekat tengah-tengah zone. So kat situ validlah kita punya confirmation. Right. Dan kita akan tengok dekat time frame M15 untuk cari kita punya entry zone. So kalau kita tengok kat sini, kita tukar line chart. Kat sini tak valid untuk kita nak entry. Sebab apa? Sebab ni price keluar kat area sini. So kita tak valid nak entry kat area sini. Right. Kita cuma ada belah atas ni sahaja. Kalau kita tengok dia akan jadi macam ni lah. Daripada sini sampai lah kat area sini. Right. So kalau kita tengok kat sini, price dah masuk dah pun kat area, kita punya entry zone. Tapi saya target dia akan naik atas lagi sikit and then baru dia akan turun. So target macam tu lah. Tapi boleh jadi price terus turunnya sebab dia dah touch kat kita punya entry zone kat situ. Right. And then kita punya, saya akan take profit dekat minus support lah. Which ada kat area sini. Ini kita punya minus support. Right. So kalau untuk saya akan entry bila price masuk dalam tengah-tengah zone, kat entry zone ni lah, kat area sini. Kalau kita tengok kat M5 dia lagi clear lah. Kita tengok kat M5 dia akan ada kat area sini. Area sini lah. Okay guys, itu je untuk video kali ni. Assalamualaikum. Alright guys, assalamualaikum. So video kali ni tak ada untuk nak entry pun. Cuma saya nak beritahu, saya terlepas setup ni and saya lupa nak beritahu korang. Right. So ni kita punya dekat GPAUD. Right. Ni yang belah atas. Okay, and then yang belah bawah kita akan dekat area sini lah. Right. So belah atas lagi kita akan dekat area sini. Right. Dan kalau kita tengok kat sini, tapi kat time frame H4. Kalau kita tengok kat sini, kat sini dia dah break up, maksudnya dah lebih 3 candle yang keluar daripada zone resistor ni. Right? And then macam masa betul kalau kita dia dah break up, kita akan cari untuk buy lah. Right, so macam mana kita nak cari buy? Kan saya kata dari sebelum nak masuk zone tu mesti akan ada satu strong push. Right? So daripada sini sampailah tempat dia dah break up. You guys boleh kira lah dekat mana yang 3 candle. Alright. So kat sini, dan kita akan pergi kat time frame H1 untuk cari dia punya entry zone. Right. So kalau kita tengok kat sini, kita sebab itu yang atas kali ni kita tak nak. Right. Yang tengah-tengah ni pun kita tak nak. Kita cuma nak yang bawah ni. Right. So tapi kalau kita tengok kat sini, untuk yang belah bawah ni dia, kita cuma ada kat area sini dia. Alright. And then untuk yang belah tengah, kita akan ambil yang belah-belah ujung tu lah. Alright, dekat area sini lah. Sebab kalau kita pay kat line chart, dia akan jadi macam ni. So kita boleh sekalikan daripada sini sampai kat bawah ni. Alright, sebab pula bawah ni tak ada langsung, cuma dekat bawah ni dia. Let's say kalau ada movement yang besar dekat belah bawah, kita akan lagi prefer yang belah bawah lah. Tapi sebab kan tak ada yang untuk yang belah bawah, cuma dekat ujung ni je. So bolehlah korang ambil yang tengah-tengah sekali. Alright, and then kalau kita tengok kat sini, kita akan, ni kita punya zone lah. Right, and then kita akan tukar candlestick balik. So you guys boleh nampak lah bila price masuk kat sini, and then kita akan entry kat area ni, and then kita punya take profit kat area sini juga. Alright guys, tu je untuk video kali ni. Saya saja nak share dengan korang. Alright guys, assalamualaikum. Alright guys, assalamualaikum. So kalau kita tengok dekat pack AUDCAD. Right, so first sekali kalau untuk yang belah zone support dia, kita akan ambil daripada sini sampailah hujung ni. Right. Kita tengok kat sini, punca dia naik dekat sini disebabkan ada di sini. Right. Ini kita akan turun dekat time frame H4 untuk control dia. Right, kalau kita tengok kat sini belum dikira sebagai breakout lagi. Right. 1 2 candle ketiga dia masuk balik dalam zone. So tak kira breakout lah. Right. Ini kalau kita tengok balik kat sini ada satu confirmation. Right.
ni favorite, boleh dikatakan saya punya favorite setup lah. Right, so ada confirmation kat situ. Benda kita turun kat M15 tu cari dia punya entry zone. Ni, so kita tengok kat sini. Price keluar kat area sini, bila dia keluar kat area sini, bawah daripada dia tak boleh untuk kita nak entry. Right, so kita ada area sini sahaja. Tapi kalau kita nak sekalikan dengan atas ni pun boleh je, tak masalah. Right, sebab kalau kita sekalikan, dia punya wrist dia lebih kurang 11 pip macam tu lah. Right, and then kita punya take profit, kalau kita nak entry, SSI memang akan dekat bawah ni lah. Right, lebih kurang bawah ni macam ni lah. Okay, dan kita punya reward kita lebih kurang, reward kita lebih kurang daripada sini pergi kat sini lebih kurang 70 pip macam tu. Right, tu je untuk video kali ni. Assalamualaikum. Alright guys, assalamualaikum. Kita tengok kat sini, ni pair GBPNZD. Right, first sekali kita pergi kat time frame daily macam ni, ni daily. Right, dan kita tukar, kita tengok kat sini, kat sini ada satu zone resistance. Right, and then kalau kita tengok, so kita tukar kat H4, so kita control dia untuk yang zone spot akan ada kat sini lah. Right, and then kita tukar kepada H4. Right, kalau kita tengok kat sini, kat sini ada satu confirmation, which is confirmation untuk kita entry lah. Right, and then dia punya position confirmation tu pun memang nice, sebab dia ada kat ujung-ujung zone. Right, and then kita tengok kat M15. Kalau kita tengok kat sini, ni M15, price keluar kat area sini, bila dia keluar kat area sini, atas daripada dia, which is ada kat area sini, tak boleh untuk kita entry. Alright, kita semua ada kat area sini sahaja. Okay, tapi kalau you nak sekalikan daripada sini sampai ke atas pun lagi okey lah, the best lah. Right, sebab boleh jadi price datang kat sini and then dia turun, boleh jadi. Ataupun price datang kat sini, lepas tu dia sambung naik dulu and then boleh turun, boleh jadi. Right, kalau you nak sekalikan, kita punya risk lebih kurang 39 pip. So 39 pip, okay, depends lah masing-masing. Saya nak cakap besar pun tak boleh, nak cakap kecil pun tak boleh. Right, tapi kalau kat sini lebih kurang 20 pip. So decide lah. Right, dan kita punya take profit. First kali saya akan target, dia akan pergi kat sini lah. Ini saya punya first TP kita lah. Right, dan kalau kita tengok kat sini, kalau price daripada sini sampai ke sini lebih kurang 92 pip. And then kalau kat atas ni lebih kurang 125 pip. Right, okay, jadi untuk video kali ni, assalamualaikum. Hey guys, assalamualaikum. Right, so kita tengok kat sini, kita ada basic ADJPY. Right, dan kalau kita tengok kat sini kita ada satu zone support. Right, kita akan sekalikan dia dengan yang ni lah, sebab yang sebelah ni dia punya reset. Right, and then sebab tu lah price start kat sini and then dia terus naik. Right, so untuk yang mula atas, kita akan ada kat sini. Sini kita ada satu zone resistance. Right, dan kita punya zone support ni telah di break. So bila dah break, kita akan cari untuk sell. Right, kalau sini kita punya confirmation yang dia dah break up lah. Right, kat area sini. So cara nak, macam yang saya beritahu, cara nak cari kita punya entry zone daripada sini. Right, kita akan tarik sampai kat kena dia break up. Right, okay, and then kita akan turun kat H1 untuk cari dia punya entry zone. Right, so kalau kita tengok kat sini, untuk yang H1 ni, kita ada satu zone kat area sini sahaja. Right, kita ada kat area sini. So saya target kalau dia nak, kita nak sell, kita akan tunggu bila price masuk atas dalam zone tu lah. Tapi kalau kurang, tengok kat M15. Right, kalau tengok kat M15 kat sini pun ada juga satu. Right, dekat line hitam ni lah. So ada possibility price main kat area sini and then terus turun, ataupun dia akan terus naik sampai sini. So boleh turun. Right, kita punya take profit saya tarik kat area sini balik. Okay, kita punya SS saya akan letak atas sini lah. Right, so kat sini ada dua choice, sama ada kalau korang nak entry terus boleh, ataupun nak tunggu bila price masuk dalam ni and then dia terus turun. Macam tu lah. Right, so let's say kalau korang nak sekalikan, so line hitam ni sampai kat sini lebih kurang 40 pip. Right, dan kita punya reward lebih kurang 100
14 tip macam tu lah. Okay guys, tu je untuk video kali ni. Assalamualaikum. Okay guys, assalamualaikum. Alright, kita tengok AUD/CAD. Okay, untuk AUD/CAD tak ada apa-apa setup, cuma macam nak jelaskan balik je. Right. So first kali kalau kita marking kat sini, you guys marking kat sini. Right. Standard orang akan marking macam ni lah. Right, dia punya zone resistance. Okay. Dan kalau kita tengok, kalau kita pergi kat H4. Alright, kalau kita tengok kat sini dah breakout. Sini dah breakout and then dia dah datang, dia still dia turun walaupun dia dah breakout. Right. So, kalau you guys marking kat situ memang 100% salah. So, apa kalau kita tengok kat belakang ni, nak senang kan? Apa-apa pun korang tengok kat weekly dulu. Sebab dia weekly dengan daily, dia lebih kurang je. Right, kalau ada zone dekat daily, akan ada zone, kalau ada zone dekat weekly, akan ada zone dekat daily. Right. So first kali kalau you guys marking kat sini sahaja, salah lah. Sebab apa? Kita akan marking macam ni. And then yang atas ni pun actually korang kena sekalikan juga, sebab dia double dekatan. Kalau korang tak sekalikan, dia akan jadi lain lah. So yang dia akan jadi macam ni. Satu zone ada kat sini yang daily tadi. And then untuk yang zone kat atas ni ada kat area sini. Memang agak pelik lah kalau korang tak asingkan orang. Right. So cara untuk nak marking kat AUD/CAD ni, first kali kita pergi kat line chart. And then kalau kita tengok kat sini pun, kat sini bukan satu movement yang besar. Right. Kalau kat daily korang tengok memang dia akan jadi movement yang besar lah. Tapi kalau korang pergi kat weekly, dia bukan satu movement yang besar kat area sini. Right. So kita akan ambil yang kat area sini. Okay. Kita akan ambil kat area sini. Okay. Lepas tu kita akan pergi dekat candlestick. Okay. Kita tengok kat sini. Kita akan marking macam ni. Dan biasalah kita akan tengok orang akan makin macam ni. Right. Tapi korang perasan tak kalau kita pergi kat line chart balik, dekat daily akan lagi clear lah benda ni. Ni cuma yang saya terangkan dekat weekly je. Right. Korang perasan tak kat sini ada satu lekuk sikit and then dia tu drop dengan movement yang besar. Right. So mungkin maybe dekat weekly korang tak berapa nak clear, tapi dekat daily. Okay, kalau kat daily korang akan perasan dekat area sini. Alright. Korang kena sekalikan juga. Dan maksudnya korang kena sekalikan dia punya highest week dia. Alright. Okay, so kita dah dapat kita punya zero resistance. Alright. So kita balik. Saya makin dah tak nak explain lah. Sebab last two week saya daripada 2 minggu lepas saya dah fokus untuk terangkan kepada korang. Okay. Kalau kita tengok kat sini, dekat daily ada confirmation kat sini. Kalau kita tengok kat sini, ni confirmation untuk daily. Okay. Right. Tapi kalau saya nak beritahu, dekat daily ni, confirmation kat daily ni tak boleh nak pakai. Kita tak boleh nak ambil dia sebagai confirmation. Right. Sebab apa? Kita saya beritahu kat first video saya untuk buat confirmation. Kalau kita pergi kat H4. Okay. Okay, kita tengok kat sini. Price yang daily turun ni buat confirmation ni disebabkan kat sini bagi confirmation. Ni kita bagi confirmation. And then price naik, let's see kita punya entry zone kat situ lah. Let's see kat sini lah kan. Okay. Mata sebab tu kita punya candle confirmation ni kat sini. And then kita nak cari take profit kena bawah daripada dia. Zone minor support yang bawah daripada dia. Right, so kita dah ada kat area sini. Ni kita punya take profit. Okay. Tapi kita tengok kat sini. Price turun and then dia naik. Maksud dia turun. Dia tak sampai kita punya take profit lagi. So, that's mean bila dia tak sampai kat kita punya take profit lagi, kita punya confirmation yang dekat sini still valid. Right. And then dia naik, dia turun. So, yang box kali biru ni, candle daily confirmation. Right. Dia terjadinya confirmation kat daily tu disebabkan kita punya entry zone kat area sini. So kalau kita nak pakai untuk daily tu juga untuk nak entry, tak valid. Tak valid sebab apa? Sebab dia price macam mana
press yang jadi kat daily tu disebabkan dekat H4 punya confirmation. Sebab tu terjadi ni dekat daily, alright. So, kalau kita nak entry kat UDCAD ni, kita just tunggu dia masuk dalam ni and then create another confirmation, confirmation yang baru. And then baru kita boleh baru berstyle. Eh, so kalau tak ada confirmation dalam ni, tak payahlah dapat apa-apa. Right. Okay, kita tengok dekat pair GBP-JPY. Okay, kita tengok dekat GBP-JPY. So, sekali kita macam saya beritahu, kita tengok je dulu dekat weekly. Okay. Sebab macam saya beritahu, kalau dekat weekly ada, dekat daily confirm akan ada. Alright. Kita akan dekat area sini, kita punya zone. Okay, and then kita akan turun dekat daily. Oh. Okay. Kita tengok eh. Ni daily ada satu confirmation kat area sini. Daily ada satu confirmation kat area sini. Okay, kita tengok. Kita tak apa, kita marking je dulu daily tu. Okay. Ni daily punya confirmation. And then kita turun kat H4. Okay, kita tengok kat sini. Kita tengok kat sini eh. H4 pun ada confirmation. Ni H4 punya confirmation. Tak pernah disentuh. Price tak pernah datang pun dekat area H4 ni. Let's say kita punya entry zone kat area sini lah. Contoh lah kan. And then kita punya entry zone kat situ. Tapi price tak pernah sentuh pun. Okay. Kau kena faham satu je. Kau apa yang apa nak cakap eh. Okay. H4 punya confirmation kat area sini. Alright. And then macam saya beritahu, kita punya TP dekat minus support yang bawah daripada confirmation, which is ada kat area sini lah. Ni kita punya take profit. Okay. Ni kita punya take profit. Okay. Untuk price nak datang dekat kita punya ni, contoh kita punya entry zone, untuk price nak datang kat sini and then korang nak terus entry, saya boleh kata dia agak risk punya setup lah. Dia boleh kata 50-50. 50% you boleh profit, 50% you boleh loss. Depends kalau korang rasa korang biasanya kat atas ni mungkin dalam 30 pip kot. Lebih kurang lah contoh kan. Kalau you rasa you sanggup loss untuk 30 pip, then okay lah. Dia atas masing-masing. Right. Tapi kalau saya, biar dia datang kat area sini dulu. Kat kita punya zone resistance. And then they create another confirmation. Then baru saya entry. Sebab saya tak beritahu, saya tak cakap yang confirmation ni tak valid. Saya cuma cakap dia agak risky. Sebab kan dia dah sampai kat kita punya take profit. Sebab tu saya beritahu dia agak risky. Tapi kalau korang rasa okay untuk nak entry, then entry je lah. TP stay kat area sini. Okay, kalau kita TP kat area tu lebih kurang 200 pip. Yelah, 200 pip. Okay. So, untuk GBP-JPY, kalau for me, saya kena tunggu, saya nak tunggu dia punya create lagi satu confirmation dalam zone ni. And then baru saya akan entry. Kalau tak ada confirmation, boleh dia turun ataupun boleh dia naik. Okay, right guys, itu je untuk video kali ni. Assalamualaikum. Alright guys, Assalamualaikum. So, kita tengok dekat pair EURJPY. Right. So first kali kita pergi kat time frame daily. Right. So kita tengok kat sini time frame daily. Kita akan ada kat area sini. Right, daripada sini kita akan tarik sampai kat bawah ni lah. Right. And then kita tukar pada candlestick. Right, dia akan sampai sini. Okay, untuk yang belah atas, pasal kita akan ada kat area sini lah. Right. So, kita akan kita tengok kat sini. Punca price naik kat sini sebabkan kat di sini. Right. Kalau macam ni, dia seorang-seorang. Dia tak ada tak ada dia punya pair dia. So, dia, sebab tu ada possibility untuk dia break lah. Right. And, kalau kita tengok kat sini, dekat time frame daily ni juga ada satu confirmation kat sini. Right. Kalau kita nak tengok kita punya daily confirmation ni valid ataupun tak valid, kita tengok dekat H4. Right, kita tengok kat sini
Ni kat H4 dalam kawasan Delhi ni tak ada apa-apa confirmation H4 lah. Right, so bila tak ada, valid lah untuk kita nanti menggunakan Delhi punya confirmation ni. Right, so kalau Delhi, kita pergi kat time frame H1 untuk kita cari kita punya entry zone. Right, so macam kita, siapa tahu price keluar kat sini, bila keluar kat sini, bawah daripada dia yang first sekali, which is ada kat sini, tak boleh tu kita nak entry. Right, dia cuma ada kat sini sahaja. Daripada sini sampai lah kat bawah ni dia agak besar sikit lah kalau kita punya entry zone sebab ni dekat Delhi. Right, so kita just tunggu bila price masuk dalam ni and then baru kita akan entry. Right, kalau kita tengok kat sini kita punya risk lebih kurang 37 pip 38 pip macam tu lah. Right, then kita akan TP. Kita entry kat situ, kita akan take profit dekat area sini. First kali kita akan take profit balik kat atas ni lah. Right, kalau nak lagi atas sampai dekat sini lah. Tapi apa-apa pun kita tengok dulu sama ada dia sampai sini. Kalau dia break kat area sini, then baru dia boleh pergi kat area sini. Kita tengok kalau kita punya reward lebih kurang 110 13 pip macam tu lah. Right, itu je untuk video kali ni. Assalamualaikum. Alright guys, assalamualaikum. So kita tengok kat plan untuk hari ni AUD/NZD. Right, apakah kalau kita pergi kat time frame weekly, so kita tengok kat sini, kat sini kita ada satu zone support. Right, and then dia punya reason is dekat sebelah ni lah. Right, so kita ada ni kita punya zone support. And then kalau kita pergi kat daily, kita tengok kat kita punya zone resistance akan dekat di sini lah. Right, and then kalau kita tengok kat sini, ni kita stick kat time frame daily juga. Kat daily ni, kat sini ada satu confirmation yang tak pernah disentuh lagi. Right, dan kita pergi kat time frame H1 untuk cari dia punya entry zone. So kalau kita tengok kat sini, kita punya entry zone akan dekat di sini tu lah. Right, so price keluar kat atas sekali, bawah dia tak lebih untuk kita nak entry. So kita ada kat di sini sampai ke area sini. Ini dekat time frame daily pin confirmation. Right, dan kita pergi kat H4 balik. Sekarang ni price dah sampai kat kita punya entry zone. Tapi the best kalau dia buat macam ni, dia masuk dalam ni, kalau ada confirmation kat H4, and then baru kita akan entry lah menggunakan H4 ni. Tapi kalau you guys nak entry juga daripada sini tanpa ada confirmation kat H4 pun boleh juga. Boleh je, kita risk lebih kurang 20-30 pip macam tu lah, 22 macam tu. Right, tapi the best kalau ada confirmation baru kita akan entry. Right guys, itu je video kali ni. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Right, kita tengok dekat pair AUD/JPY. Right, so first kali kita akan pergi kat time frame weekly. Right, sebab apa saya pergi kat time frame weekly? Maka kalau kita tengok kat sini, weekly punya zone dengan daily punya zone dekat tempat yang sama. Right, kita tengok dulu weekly punya zone. This one is weekly punya zone. Okay, weekly dia akan jadi macam ni. Alright, kita akan tarik sampai sini. So ini sebab apa saya tarik kat situ? Sebab kalau kita tengok kat sini, kat sini ada movement, satu movement yang besar. Alright, dia datang kat sini and then dia terus reject ke bawah. Alright, and then kalau kita tengok kat sini, dia punya shadow, dia punya weight dah masuk dengan sebelah. So kat sebelah ni pun ada satu movement yang besar. Kita kena sekalikan dia. Alright, and then kalau kita turun dekat daily, dia punya zone still sama. Tapi kalau kita, you nak kecilkan zone tu, boleh, dia tak ada masalah. Maksudnya kita akan cari macam ni lah. Sama juga kita akan pergi kat line chart, then you boleh tengok lah yang berdekatan dengan current price. So current price dekat area sini, current price dekat area sini. So you boleh naikkan dia sampai kat atas sini. So you punya zone akan jadi lagi kecil lah. Right, tapi for me, kalau zone tu besar tak ada masalah. Sebab kita bukan entry based on kita main zone. Kita entry kalau ada confirmation. And then kalau kita punya zone ni pun ada dia punya, dia punya layer dalam zone tu. Right, and then kalau kita tengok kat lepas tu kita akan control kat H4. Kalau you tak sekalikan dia, dia stay dalam zone. Sorry, kalau you sekalikan dia, okay kejap, okay.
Alright. So yang colour kelabu tu daily pain zone, dan yang colour hitam ni weekly pain zone. Alright, kita tengok kat sini. Kalau you just marking kat daily, price memang tak masuk lagi lah dalam zone sebab you marking kat daily. Alright, tapi kalau you marking kat weekly juga, tapi kalau you marking dekat weekly, dia dah dari dalam zone. Tapi kalau you kena ingat, benda ni sama je. Sebab kalau you marking kat weekly, price ada dekat awal zone. So kalau ada confirmation kat situ pun memang takkan valid sebab dah dekat awal zone. Alright. Dan kalau you price masuk dalam daily, dia kena still kena duduk dekat tengah zone ataupun hujung zone. Kalau dekat awal zone tak berapa nak, memang tak valid lah. Right. Tapi saya tak kata price tak boleh nak turun. Ada je price confirmation dekat awal zone tapi price turun. Ada itu macam tu. Cuma saya tak galakkan lah. Alright. Jadi kalau kita pergi kat H4. Okay, this one yang saya beritahu. Kali hijau ni kita punya weekly punya zone. So you divide je dulu. Alright. Ini kita punya untuk weekly punya zone. Betul. Dan kalau kita nak tengok untuk daily punya pula, layer dalam, sorry, dia punya layer dalam zone daily, kita akan ada kat area K. Kita buat kali biru. Okay. Right. Dia akan jadi macam ni lah. So untuk confirmation, not nice. Kalau merah ni weekly punya layer dalam zone, dan then kalau biru tu daily punya. Right. Kalau betul-betul kau nak valid, kita kena tunggu price masuk area sini lah. And then bila dia masuk area sini, dia ada create confirmation, then baru valid. Sebab kita sekarang ni kita gabungkan weekly dengan daily. Right. So better kat tengah-tengah macam ni. Right, kalau dekat hujung lagi nice lah. So kalau ada confirmation dekat bawah ni ke, dekat atas sikit ni ke, and then dia close bawah ni, memang takkan valid. Kita just tunggu dia dalam kawasan ni. Right, kita je untuk EU. Right guys, Assalamualaikum. Right, so kita tengok untuk GBP USD. First kali macam biasa, kita buka telefon daily dan kita akan marking semua yang berdekatan dengan current price. So first kali akan ada di sini. And then yang belah bawah dia akan ada dekat area sini. So lepas kita dah marking macam biasa lah, kita tukar ke candlestick. Kita marking dia. And then kat sini akan ada dekat sini lah. Press start kat sini, dia sebabkan kat sini. Kita boleh ambil kat sini, boleh kat sini pun boleh, mana-mana boleh. Alright, lepas tu okay, kita tengok kat daily. Lepas kita dah mark, kita akan control kat H4. Lepas kita tengok kat H4 kat sini, confirmation yang ni Dah clear kat sini. Ini dah turun dah. So, ini dah settle dah lah. Kalau untuk H4 punya confirmation dah clear dah, dah settle dah. Alright, tapi kalau kita tengok dekat sini, untuk dekat GU, dekat time frame daily, kat sini ada satu confirmation. Kat sini confirmation daily. So bila ada confirmation, kita boleh entry lah. Right, so kalau nak entry, kita akan pergi ke H1. Sorry, kita marking dulu. Okay, ini kita turun kat H1. Dah akan jadi kita punya entry juga kat sini lah. Right, so bila price keluar kat sini, daripada sini order boleh play situ sampai lah kat atas ni, kita kena cari big movement yang menurun yang macam ni. Sebab kita nak sell kan. Right, so first kali ada dekat area sini, lebih kurang lah macam tu lah. So first kali kat sini kita punya first entry zone, dan yang kat atas ni second entry zone. So jarang ada nak pergi kat second entry zone, so punya kat first lah. Tapi boleh jadilah. So bila price ada dalam zone ni, kita boleh still boleh entry. Alright guys, tu je untuk GBP USD. Assalamualaikum. Okay guys, Assalamualaikum. Right,
So, kali ni saya record guna phone je. Saya dekat luar. Right. Tak maaf sangat lah, saya busy sikit this week. Next week pun akan, kemungkinan akan busy sikit. So, saya tak dapat nak buat video kerap sangat. Kalau ada time free, saya buat. Right. Kita tengok dekat CADJPY. Right. So, firstly, kalau kita tengok kat sini, kita akan ada kat sini untuk belah atas. Kita macam-macam kita pergi kat time weekly dulu. Dan macam sebab itu, kalau weekly ada, then dekat daily pun akan ada. Right. And then yang belah atas lagi, kita akan ada kat sini lah. Okay. Okay. So, kalau kita tengok kat sini, and then kalau kita turun dekat H4, kalau kita tengok kat sini, kat sini candle dah break out. Right. So, bila candle dah break out, kita target untuk dia naik atas lagi lah. Right. Then, cara macam sebab itu, cara untuk nak dapat tahu entry zone untuk re-entry ni macam mana. Right. So, daripada sini ada strong push sebelum zone resistant. Okay, and then sampai kat sini, dia break out kat area sini. Right. Then, after that, kita tengok dekat H4 ni, dia cuma ada dekat tengah-tengah tu je lah. Right. Kita cuma ada dekat area sini dia. Okay, tapi kita nak cari entry zone dekat H1. Kita turun lah dekat H1. Okay, and then kalau kita tengok kat H1, kita tengok kat sini, kita tukar kepada line chart, you akan nampak lah. Right, you akan nampak kat sini. Okay, kita tengok kat sini, movement yang besar dekat H1 cuma ada dekat area sini sahaja. Yang, and then yang dekat tengah-tengah zone lah, macam saya beritahu ni dekat yang dalam zone ni, kat bawah ni kita akan fokus kat bawah dua ni je lah. Tapi kalau macam saya, saya akan fokus dekat bawah sahaja. Alright, takpe, kita tengok dulu. Okay, untuk dekat H1, dekat tengah-tengah zone ni, kita cuma ada dalam ni je lah, yang ni dengan yang bawah ni. So korang boleh sekalikan lah. Okay, and then kalau kita tengok kat sini, kat sini bukan satu movement yang besar yang kat kenaikan ni lah, bukan satu movement yang besar. Right. And then kalau kita tengok, okay, okay. And then yang belah bawah dia dekat sebelum zone tu, so kat area sini kita ada kat area sini. Okay, so kita ada dua, satu sini, satu sini. Tengah-tengah ni tak ada apa-apa. Right. So kalau macam saya, saya akan fokus bila price sampai dekat area sini. Kat area sini baru saya akan buy. Right. Kalau dekat sini, dekat area sini, kalau you nak buy kat situ pun tak ada masalah. Tapi kalau untuk saya, saya tak prefer lah kat situ. Sebab selalunya bila pas sampai kat situ, and then dia akan turun lagi. Selalunya macam tu lah. So, saya akan tunggu kat area sini. Dan kita punya entry zone kat area situ lah. Okay. Saya punya entry zone kat situ. Ah, betul lah. Alright. Itu je untuk video kali ni. Assalamualaikum.